Hai, Assalamualaikum. Nama saya Nofara Ashira binti Abdul Halim. Nombor matrik saya C03-STM21F503. Saya dari kelas STM3. Raspberry Pi berfungsi sebagai file server. Bateri ini pula memberikan kekuasaan kepada kipas. DHT11 adalah untuk mengesan suhu. Relay menggunakan arus elektrik yang kecil sebagai switch. DC motor menunggangkan tenaga elektrik kepada tenaga mekanikal. Jumper kabel iaitu wayar jantan betina dan jantan-jantan ialah penyambungan komponen kepada komponen. Tujuan untuk membina projek IoT ini ialah untuk memantau suhu bilik dan kelembapannya melalui aplikasi telefon bimbit. Bila suhu bilik ini melepasi paras tinggi, kipas dan DC motor, kipas iaitu DC motor akan berfungsi untuk menunjukkan bilik sendiri. Pin yang digunakan untuk relay ialah pin 7, sensor pula pin 38. PB sama dengan push bullet itu pula adalah kod dari push bullet. If else ini pula menunjukkan suhu tinggi kipas on apabila telah mencapai 27 dan sebaliknya akan off apabila kurang dari 27. Cipta akaun di push bullet menggunakan email. Ini adalah token yang ingin dimasukkan ke dalam Hodi. Fungsi push bullet ini adalah untuk mengeluarkan notification apabila di run. Apabila run, the sensor is ready. Bila suhu tinggi pada lebih pada parasnya, kipas akan on. Kipas akan on apabila suhu melebihi daripada paras yang disebut. Notification tu akan masuk di suhu bulat. Terima kasih kerana menonton video saya. Bye-bye.